Sir, Raini Madam, Vikram ada kata kalla. Oh, itu yang mana kau hebat kerana mana? Saya ada bukan ini, mana tega kahdalah deh. Mana bang, heita dia ada kalla deh na? Good. Me, balagi na. Erik te matu enna podiwa tinggi agti ande pa. Abi par dudin dia lagi. Lakshati adi lagi abi. Kita rupanya berlalu ni, Ravi sir. Nanti kan deh lah, nanti pun dia. Mama, para gani PC kagai itu. Wah, itu nampak ni video berdeka loh, lakshati hewan apa lang ker? Ravi sir, ikan apa? Atteram minyak salary yang ekri dah kerana? Oh, ani wari nak gani on? Bahasa tanamu, ahas malika.